Inisiatif ke-16, Program Fast Track Lepasan Tahfiz. Yang berhormat Datuk Yang di-Pertua, kita seharusnya berasa bersyukur dan bangga melihat semakin ramai anak-anak muda yang bergelar Hafiz dan Hafizah yang berupaya menghafaz 30 juzuk Al-Quran dengan jayanya. Ini bukanlah satu usaha yang mudah yang boleh ditiru oleh semua orang kerana ia memerlukan pimpinan rohani yang sangat tinggi beserta tertib murajaah dalam hafazannya. Namun kita juga mengimpikan sebuah masyarakat yang dipimpin oleh golongan profesional seperti doktor, jurutera, arkitek dan akaunten yang bergelar Hafiz dan Hafizah. Maka itu kerajaan negeri bersetuju menyediakan peruntukan sebanyak 0.5 juta ataupun 500 ribu bagi membiayai anak-anak tahfiz memperoleh sijil peperiksaan SPM dalam tempoh yang singkat atau fast track walaupun tidak mengikuti silibus akademik yang rutin di sekolah. Kerajaan Negeri Sembilan telah memulakan program yang kita panggil sebagai Fast Track SPM untuk pelajar-pelajar lepasan daripada program tahfiz. Kerajaan Negeri Sembilan telah memulakan satu projek yang memberi satu peluang kepada pelajar-pelajar ini untuk belajar, untuk mengambil SPM yang terbabit dalam projek program ini, di mana mereka terpaksa belajar yang pelajar-pelajar lain belajar selama 5 tahun dalam tempoh 1 tahun. Mereka perlu menguasai bidang yang dipelajari dengan lebih berbeza kerana masa yang cukup singkat untuk mereka laksanakan. Saya bagi pihak sekolah merakamkan penghargaan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sembilan kerana memilih Mat Tahfiz Ahsan Hidayah dalam program merintis pelajar lepasan tahfiz fast track bagi tahun 2021. Pihak sekolah amat berbesar hati dan insya-Allah pihak sekolah amat committed untuk merealisasikan program ini kerana program ini merupakan julung kalinya diadakan di Negeri Sembilan. Insya-Allah doakan supaya pelajar 50 orang pelajar lepasan tahfiz ini capai ke destinasinya dan mudah-mudahan mereka berjaya bahkan di dunia saja insya-Allah di masa-masa akan datang. Orang berusaha untuk mendapatkan apa yang dihasratkan iaitu 8A. Saya masuk dalam fast track pelajaran dalam bidang sains sosial dan bahasa Arab. Jadi dalam tu ada subjek bahasa Arab, pendidikan Quran Syariah dan pendidikan Syariah Islam. Saya masuk ke dalam program fast track ini pada awal tahun dengan rakan-rakan saya. Pembelajaran setakat ini alhamdulillah boleh dapat. Kami akan berusaha untuk mendapatkan 8A di SPM tahun ini.